Tamat pengajian terus ada peluang pekerjaan termasuk bidang keusahawanan. Kebolehpasaran graduan Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS ini terbukti dengan peningkatan 81% tahun ini. Bukan itu sahaja, kerjasama erat antara UNIMAS dan George Street Malaysia nyata main peranan penting dalam memastikan kebolehpasaran graduan terus diperkasa. Dua entiti yang saling melengkapi ini membuahkan hasil dalam memastikan setiap graduan memenuhi keperluan industri. Dengan program Talent Recruitment and Career Exhibition, UNIMAS bakal membuka lebih banyak peluang kerjaya kepada graduan selepas menamatkan pengajian. Ia termasuk platform keusahawanan seperti Gradepreneur. The buzzword is Gradepreneur. Saya dapat tahu banyak juga sebenarnya adik-adik kita yang dalam universiti sekarang ni yang juga telah menjadi orang yang lumayan gajinya 5 angka. Program yang dianjurkan setiap tahun di UNIMAS itu merupakan platform untuk para majikan mencari bakat-bakat muda dalam kalangan bakal graduan. Lebih 100 syarikat dan organisasi ambil bahagian dalam program itu dengan menawarkan lebih daripada 10,000 jawatan kosong. Conducted a survey with all the employers. And we found that what employers really want is really about soft skills. So besides having technical skill, the next one they look for is really a soft skill. So like a lot of people have mentioned, graduates, they shouldn't choose, be very choosy about the job. Program yang dinamakan Protege Reach Out and Awareness adalah bagi memperkenalkan program keusahawanan. Ia juga bagi memupuk para graduan dengan kemahiran keusahawanan selepas tamat pengajian untuk menjadi usahawan berjaya dan berdaya saing.